Kamu dong. Kamu mana turun? Lampu di sini, jangan lampu di sana. Nah, tengok ke bawah. Ha, cepat, cepat, ada masa, cepat. Lampu. Saya, bilang satu, nak pada tu. Saya jangan betul kamu dong. Kamu turun. Okey, turun. Break. Pegang tali tangan, turun. Pegang kat pak. Pegang kat pak. Pegang kat pak. Kaki kepik. Okey, cakap up, turun. Up. Pegang kat pak. Up. Up. Pegang kat pak. Up. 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 Pegang kat pak. Up. Okey, jangan harapkan tali pandu. Pegang kat pak. Kaki kepik. Up. Up. Pegang. Up. Okey, bagus. Up. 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 Terlepas. Tarik. Selamat. Saya OK 61 dalam batu. Bola bibir ni. Bola bertemu dia. Cuma turun. On. Naik. Break.